Sekejap. Okay, kapal dah nampak. Aku boleh pandang kan? Okey. Assalamualaikum. Okey, sekarang ini saya melaporkan bahawa kapal mewah Equanimity yang dikaitkan dengan syarikat pelaburan 1MDB sedang tiba di Boustead Cruise Centre di sini sekitar jam 12 tengah hari ini. Kapal layar tersebut sekarang dalam perjalanan ke jetty dan akan diperiksa oleh beberapa pegawai khas dari Mahkamah Tinggi. Okey. Difahamkan sejurus pemeriksaan tersebut akan diadakan satu mesyuarat. Dipercayai kapal tersebut akan dilelong sebaik sahaja selesai prosedur undang-undang. Para petugas media akan dibenarkan untuk membuat liputan sebentar sahaja lagi. Yo. Syah. Okey, terdahulu NSTP melaporkan kerajaan Indonesia akan menyerahkan kapal itu kepada kerajaan Malaysia atas permintaan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika kunjungannya ke negara tersebut, negara Indonesia pada Jun lalu. Semalam Dr. Mahathir dalam kenyataan melalui akaun Facebooknya menyatakan terima kasih kepada Presiden Indonesia Joko Widodo atau Jokowi atas kerjasama pihak berkuasa Indonesia kerana menyerahkan kapal mewah berkenaan. Sabtu lalu Reuters melaporkan satu keputusan sudah dipersetujui antara Malaysia dan Indonesia bagi membolehkan kapal itu diserahkan kepada Malaysia susulan permintaan yang dibuat oleh Tun Dr. Mahathir. Pada Februari lalu, kapal tersebut dirampas dan disita oleh pihak berkuasa Indonesia atas permintaan DOJ Amerika Syarikat bagi membantu siasatan berhubung skandal penyelewengan 1MDB. Mahkamah Indonesia bagaimanapun memutuskan tindakan menyita adalah salah dan harus diserahkan pada Jho Low. Namun ia sekali lagi disita kerana di atas permintaan Amerika Syarikat awal Julai lalu. Kementerian Kewangan merancang untuk menjual kapal tersebut dengan harga tertinggi supaya Malaysia akan beroleh kembali kira-kira 250 juta US dollar. Sekian, terima kasih. Tengah buat cross, tengah ni. Seperti yang kita sedang lihat sekarang ini, kapal layar mewah Equanimity itu dilihat akan sampai ke jetty beberapa minit sahaja lagi. Dia tengah kelas ni. Buat masa ini pengamal media tidak sabar dan teruja untuk menantikan ketibaan kapal tersebut. Kira-kira dalam 30 orang pengamal media berada di jetty Boustead Cruise Centre hari ini. Kami telah berada di sini sejak jam 10 pagi tadi. Seawal pagi tadi, pengamal media sebenarnya tidak
tidak dibenarkan untuk masuk ke Boustead Cruise Centre ini, namun atas hasil pujukan dan rayuan kami berjaya juga dibawa masuk sejurus selepas beberapa pengamal media terus berkumpul di hadapan pagar tersebut, pagar Boustead Cruise Centre tersebut. Itu dia, seperti yang kita lihat sekarang, kapal mewah yang tidaklah sebesar mana pun, namun bernilai 1 bilion US dollar, 1 bilion ringgit Malaysia lah, 250,000 US dollar, akan tiba ke jeti sebentar sahaja lagi. Turut kelihatan beberapa bot kecil, 3 kapal mengiringi Equanimity, kapal Equanimity. Sekarang ini keadaan di jeti pula agak kecoh kerana beberapa pegawai khas dari mahkamah tinggi berpakaian seperti itu, dan juga pegawai TLDM juga berada di sini. Mereka sedang bergerak menuju ke jeti, di escort bersama-sama pegawai TLDM, pegawai marine juga. Okey, tidak jauh sekarang. Tidak lama lagi akan tiba ke jeti, dan kita akan lihat beberapa pegawai akan masuk ke dalam kapal untuk membuat inspection atau untuk menilai berapa harga kapal tersebut bagi ianya untuk dilelong tidak lama lagi. Okey. Keadaan sudah kembali seperti biasa, di mana pihak media sekarang hanya dibenarkan berada di bahagian hujung, kiranya bahagian dalam jeti tersebut, tidak jauh daripada lobi. Semakin hampir kami tidak tahu berapa notch pergerakan kapal tersebut. Sangat perlahan. Kami masih mencari di manakah kelibat pegawai-pegawai yang berlalu tadi, pegawai-pegawai kehakiman Mahkamah Tinggi. Okey. Saya ulangi sekali lagi, Sabtu lalu Reuters telah melaporkan satu keputusan telah dipersetujui antara Malaysia dan Indonesia bagi membolehkan kapal tersebut diserahkan kepada Malaysia susulan permintaan yang dibuat oleh Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir Mohamad.
Kapal tersebut pada Februari lalu telah disita dan dirampas oleh pihak berkuasa Indonesia atas permintaan Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat bagi membantu siasatan berhubungan dengan skandal penyelewengan 1MDB. Kapal akan berlabuh beberapa minit sahaja lagi. Itu dia. Cantik sekali. Keadaan di sini juga telah kembali tenang selepas kekecohan sebentar tadi. Dia akan berlabuh di bahagian kanan di mana kita melihat pegawai Marine dan TLDM berpakaian warna putih. Pengamal-pengamal media hanya boleh dibenarkan di sekitar kawasan ini sahaja. Sumber terdahulu mengatakan kami tidak boleh mendekati kapal tersebut kerana gusar akan mengundang kepada kerosakan terhadap kapal tersebut. Buat masa ini, kita lihat beberapa anggota polis Marine dan juga TLDM sedang berjalan ke arah jetty tersebut. Besar saya sampai dah. Penantian kami tidak akan berakhir di sini sahaja. Kami kemungkinan besar akan diberi taklimat, tapi itu akan dikonfirmkan sebentar sahaja lagi, mungkin selepas jam 1, kerana buat masa ini tiada apa-apa maklumat keterangan lanjut yang diberikan mengatakan ada press conference ataupun tidak. Sekurang-kurangnya terdapat 15 ke 20 orang pegawai polis Marine TLDM dan juga pegawai dari Mahkamah Tinggi yang dilihat sedang menanti ketibaan kapal layar tersebut.
itu dia. Kita dapat lihat dengan jarak yang lebih dekat. Okey, sumber yang saya baru dapat mengatakan di atas kapal mewah tersebut terdapat sebuah helipad. 您是靠昨天傍晚5点离开印尼的巴淡岛之后，经过16个小时，那在今天的中午时分抵达我国的巴生空码头的这个码头。那接下来呢，将那在我后方的呢，就是备受全国关注的这艘超级豪华游艇“号”。那它昨天傍晚5点离开印尼之后，经过16个小时，在刚才的中午时分抵达我国。接下来，这个船呢，首先将由这个高级的工作人员从检查所的关节，那里检查之后呢，才会定夺下一步行动。 Ada Navy Escort saya. You kena tangkap itu gambar Navy Escort. Akhirnya kapal mewah Equanimity itu dilihat akan berlabuh sebentar sahaja lagi. Cuaca hari ini pula sebentar tadi kelihatan mendung, namun sekarang telah kembali panas dan petugas-petugas media masih sabar menantikan ketibaan atau pelabuhan kapal tersebut. Jam sekarang menunjukkan jam 12.47 tengah hari dan kita lihat kapal Equanimity itu akhirnya berlabuh di pelabuhan jeti Boustead Cruise Centre di Pulau Indah atau Pelabuhan Klang hari ini. Kapal tersebut
telah sebelum ini dilaporkan, NSTP melaporkan kerajaan Indonesia menyerahkan kapal itu kepada kerajaan Malaysia atas permintaan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika kunjungannya ke negara berkenaan pada Jun lalu. Di Facebook akaun milik Tun Dr. Mahathir Mohamad semalam, beliau mengucapkan terima kasih kepada Joko Widodo atau Presiden Jokowi dan pihak berkuasa Indonesia kerana menyerahkan kapal mewah berkenaan. Pada masa yang sama, Sabtu lalu, Reuters telah melaporkan satu keputusan sudah dipersetujui antara Indonesia dan Malaysia bagi membolehkan kapal tersebut diserahkan kepada Malaysia susulan permintaan yang dibuat oleh Dr. Mahathir. Februari lalu, kapal tersebut disita oleh pihak berkuasa Indonesia atas permintaan DOJ Amerika Syarikat bagi membantu siasatan berhubung skandal penyelundupan 1MDB. Okay, for the NST followers, the luxury yacht linked to fugitive businessman Low Taek Jho expected to has arrived at Boustead Cruise Centre in Port Klang at about 12:47 today. It is understood that the yacht would be inspected by several High Court officers when it docks, as it docks now. After the inspection, a meeting would be held by senior officers along with the ship's crew. Media who gathered at the centre since 10 a.m. were told that we are not that only a certain distance, that we can observe the yacht from a certain distance to avoid damage to it. It was mentioned that the yacht should be auctioned as soon as possible, hence any damage would lower the value of the yacht. Meanwhile, yesterday the vessel was expected to arrive at 3 p.m. today. Was supposed to arrive at 3 p.m. today. However, they managed to arrive at about 12:47 just now. It is learned that several senior officers from the Marine Police are also on the vessel after it was handed over by the Indonesian authorities in the water of the Singapore Straits. Now we are supposed to make way for the TLDM officers to enter the jetty. Can you take visual of them?
Dr. Mahathir earlier in a statement via his Facebook account on Monday had thanked the Indonesian counterpart Joko Widodo and Indonesian authorities for handing over the vessel. Quoting him, he said, "I wish to thank Indonesia for their close cooperation with Malaysia and for resolving one of our problems. We believe that this vessel is owned by Malaysia as it was bought by certain quarters using stolen Malaysian funds. If anyone wishes to claim the yacht is theirs, they are free to provide evidence stating thus. We would like to know how they receive that much money to buy such an expensive vessel," he said via a video posting. Now we can see closely that the yacht is actually heading here. At first I thought it docked at about 12:47, but actually it was making a U-turn, maybe closer to the jetty. We have no idea where it's heading actually. Masih tongkang ni belum. Masih tongkang ni belum. Siapa punya drone tu? Nampaknya drone orang kat depan ni. Ini juga. Atau ni? Ha. Ada tu. Ha. Mari. Apa? Italy. Tanjung Puteri. Ha. Pantai Puteri Hospital. The yacht, which with the capacity of 20, which can fit the capacity of 26 guests, has now finally arrived at the jetty. Okay.
I apologize for my mistake 10 minutes earlier, when I said that the yacht has docked. But now we finally see that it has finally docked, and we can see at the jetty right now a few of the marine police, high court officers, as well as TLDM officers are also at the scene. They're supposed to do some inspection to the yacht to evaluate the yacht cost beforehand. Luxury yacht Equanimity, linked to the fugitive businessman or the most wanted businessman Jho Low, has arrived at Boustead Cruise Centre at about 12:58 today. It is understood that the yacht would be inspected by several High Court officers when it docks at the centre. A meeting will be held by some senior officers along with the ship crew. Media had gathered here since 10 a.m. today, and we were told to be observing the yacht from a distance. The yacht will be auctioned soon, hence they refuse to have any damage. Buat masa ini kita lihat seramai 20 ke 30 orang pegawai Jabatan Kehakiman Tinggi dilihat akan menaiki kapal mewah tersebut. Rendah kot. Oh, dia macam dia punya stewardess dia lah. Masa tongkar ni nak tengok stewardess dia.比我想象中很小吧？喂，其实很大，快递很大。So I said it will keep it on the private one for 35. Yelah dekat air tu lah. Now we can get a closer look. Proses ni akan ambil masa 1 jam, 1 jam setengah. Tapi kalau you nak tunggu, dia tak ada
gerakan yang kedua. Pergi makan tu, and after that, after 2 hours, maybe there will be some. Okay, we were told to not wait at the moment because they're still doing some inspection, and the inspection will take at about 1 to 1.5 hours, and we were told to go and take some rest or maybe get our lunch while waiting for the results of the inspection. So we will do another live in about 1 hour time. Reporting, Sri Nadia Koris reporting from Boustead Cruise Centre for NST. Thank you. Okay. Rồi, suy đi hết. Rồi. Okay.